ล็กเล็กเล็กเล็กยอมไม่รวมสู้Accomplished. Ah, that's it. Mission accomplished. Hey, where is he? Double kill. Nice shot. I love the free. And it.
A bomb has been planted. Eh, bomb! Bami! Aku tak nampak di depan aku, Bami. Belakang ni. Dia kena gas aku kan. Apa nak datang demo aku. Boleh gas ada, dia boleh gas. Uyo! Anak M24 Tiger je pun. Atau hit. Oh, itu hit dia ni. Oh, dia lag lah babi lah. Tapi takkan ada tu hit anak. Tak ni. Thank you.
Ui. Pedih dia pakai tu. Ui, bapak dia pergi! Belega lah babi lah. Kanak diorang ni. Kat atas tu ada kot FZ ni. Headshot! Double kill! Ultra kill! Headshot! Alah, babi! Hei, mak hijau lah.
Mission accomplished. Rock and load. Gas, gas, gas. Belala, belala. Has been planted. Mission failed. Operation is a go. Tim Mã đã mất đi ấy. Massive kill. Missing. Yeah, baby, yeah. Headshot. Eh, babi ada kat situ. Bodoh dia lagi. Has been planted. Alah, apalah dia buat ni. Dog fish. Planted. Ah, bawah dia tak ada anak mak. Mudah plat dia. Eh?
hujan. A bomb has been planted. Lag lagi. Ah, mari jap. Lambat saya terima aku. Planted.
Nyorok je lah budak ni. Mana budak ni? Lagi. Eh, babi terhadap aku. Besar gila. Besar radius. Anak betul. Mati bro ni. Gebe. A bomb has been planted. Alah, ada dia kat situ. Alah, ada.
Mr. La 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 la. Keluar eh apa ni. Keluar. Mission accomplished. Take no prisoners. Bye, Louis. Oh, yo. Alah. Planted. Apa, dua orang situ eh? Oh yo, satu hit. Serius budak ni.